kadar pengangguran telah meningkat kepada 5.0%. Kadar pengangguran yang melonjak ini kepada 5.0% berbanding 3.9% pada 2020 menunjukkan peningkatan jumlah pengangguran sebanyak 48.8% berbanding tahun lalu kepada 778,800 orang. Penutupan operasi bagi kebanyakan perniagaan semasa PKP yang dilanjutkan sehingga April 2020 telah memberi kesan kepada kehilangan pekerjaan dan pencari kerja merasa sukar untuk mencari pekerjaan. Penduduk pekerja yang paling terjejas adalah di sektor pembuatan dan perkhidmatan, iaitu penginapan dan makanan dan minuman, kesenian, hiburan dan rekreasi dan perkhidmatan lain seperti pusat kecantikan dan salon. Dari segi bulan ke bulan, jumlah penduduk bekerja menurun sebanyak 299,000 ataupun bersamaan dengan penurunan sebanyak negatif 2.0% berbanding bulan yang sebelumnya, iaitu pada bulan Mac 2020 yang mencatatkan sebanyak 5.23 juta orang. PKP pemulihan yang bermula pada 10 Jun 2020 di mana kita akan dapati berlaku pengaktifan semula perniagaan untuk lebih banyak sektor dan juga perjalanan antara negeri telah mula dapat dilakukan. Justru ada diramalkan ini akan sedikit sebanyak akan memacu perniagaan dan mendorong peningkatan pasaran kerja terutama dalam industri-industri berkaitan dengan perjalanan dan juga pelancongan.